ni ke apa? Eh, apa hal lah? Dah lama ni kita tunggu kat sini. Ya, apa hal? You kan dah ada orang tadi kan? Takkan dah siapa-siapa ni? Eh, aku pelik betul lah. Kita dah 15 minit kat sini ni. Tak ada seorang pun ambil order kita. Oi, tak boleh jadi ni. Bos dia pun ay, macam nyimbang je belakang tu. Eh, cuba kau cari abang tu. Kalau dia beli. Tahulah, saya pun lah nak apa-apa nak makan ni. Kau ambil order kita ni. Ada tu, saya nak nampak ada tak ada orang. Untuk belakang ada orang. Tak lagi macam mana. Ini adalah tunggu. Kau tengok, kedai nampak ini. Kedai cantik dah, kedai cantik. Tak payah kita makan kat tempat yang nampak geren macam ni. Kalau layanan servis baik, okey. Layanan okey, baik. Tak apa. Dengan itu, kau biasa dengan tempat ni. Tu yang aku follow kau ni. Lihat-lihatlah dulu. Biasa-biasa lah dulu. Mana tahulah dia rata. Aku tengah busy-busy tu kat belakang. Bisa bantu? Dah nak dekat 20 minit ni kami duduk sini. Ha? Tak ada seorang pun yang ambil order. Ha? Katalog makanan pun tak sampai lagi. Tunggu cik, saya tak senang sedar kerja dulu. Macam ni cik, itulah kadang yang boleh menjatuhkan bisnes ni. Servis yang macam ni lah. Ha? Bila customer tunggu lama, diorang rasa macam tak ada orang approach, tak ada layanan yang baik. Dah, diorang beredar lah. Betul, dah tunggu lama juga. Ha. Dah, cantik, nampak elit. Tapi, biarkan customer duduk lama macam ni. Cukup sikit depan aku. Dah lama. Dah tutup, dah pun ni dia lagi tau. Nak makan-makan ni, nak minum-minum lagi. Cik, kita tanya sebenarnya. Staff dulu ya, tambah cik ya. Cik dulu. Tuan, ini staff saya. Memang daripada salah kami lah. Nanti dia akan tuan buat order tuan. Ya, ambil order tuan. Saya minta maaf. Nak order apa ni? Nasi goreng kampung ada? Saya nasi goreng kampung. Okay. Kau Kartik, makan apa? Kata goreng kampung. Kata goreng. Minta maaf tuan. Kita dah suka kampung tak ada. Kita mesti restart. Tak, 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 tak,